Sebab tu Imam Ghazali sebut dalam kitab Bidayatul Hidayah. Imam Ghazali sebut. Dia kata apa dia? Kepada para-para guru. Orang yang mengajar ni, Imam Ghazali bagi nasihat. Imam Ghazali bagi panduan. Orang yang mengajar ilmu ni, guru-guru ni, mesti menyebabkan anak-anak murid mereka mempelajari ilmu fardu ain terlebih dahulu daripada ilmu fardu kifayah. Lah ni orang tak apa nak minat ngaji ilmu fardu ain lah. Suruh main mengaji ilmu fardu ain tak mau. Dia ada kira nak berdebat. Hak ni perangai orang lah. Saya nak mengajak lebih-lebih pun saya bukan reti ingat. Mai baca-baca dekat kita reti lah. Hak reti kita terang. Hak tak reti kita baca. Mau hak tak reti pun kita terang pergi jahanam. Kita baca hak dekat kita reti. Hak tak reti kita tak duk baca. Kita baca tak duk terang. InsyaAllah dalam kitab ni dia ada lebih kurang dalam 41 ataupun 42 hadis. Dalam kitab ni ada 42 hadis. Yang menceritakan semua ni amalan-amalan apa-apa yang kita buat atas dunia ni yang boleh membawa kita ni ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Ini impian kita. Sebab tu lepas sembahyang kita duk minta 3 kali. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Minta kepada Allah, ya Allah, jauhkan kami daripada neraka. Hari ini kami tak mau. Allahumma ajirni minan nar. Kalau sembahyang seorang-seorang, ya Allah, jauhkanlah aku daripada api. Lepas sembahyang cucuk rokok, api dekat balik. Ini masalah kita ni. Ini masalah geng kampung komoi ni. Saya berbual dalam Facebook, kata malam ni nak main kampung komoi. Lepas kata, ustaz boleh rentas sempadan lah kau. Saya kata, rentas sempadan apa? Lepas kata, nak pergi mengajak belah satun. Satun apa? Ni belah batu lintang tu. Lepas ingat komoi belah satun. Lepas kata, ustaz boleh rentas negara lah. Lepas macam mana kan? Lepas tak tahu, kata satu-satunya dalam Malaysia, kawasan yang hijau. Ni dia. Dengar kuliah Fizmah jangan makan. Ini kau saya hijau. Ha, habak lah beta kah delta kah sini dia tak main. Kawasan hijau dan tak ada COVID. Satu-satunya dalam Malaysia kampung komoi. Dia tak tahu. Saya dulu main dengan Fizmah dengan sanitizer lah. Main kampung komoi tak ada lah. Geng kampung komoi tak ada herannya. Semua jenis tutup wali belakang. Kita duk minta lepas sembahyang tu maklum. 3 kali lepas sembahyang duk minta. Ya Allah, jauhlah kami daripada neraka. Jauhlah kami daripada neraka. Jauhlah kami daripada neraka. Dalam hadis Nabi SAW, Nabi kata pada dia, siapa yang minta 3 kali, paling-paling korang sehari baca dah 3 kali tuan-tuan. Paling korang. Paling korang, sebab tu saya duk kata lepas sembahyang ni tuan-tuan baca lah dengan tu imam. Mau kalut tak mana pun maklum. Baca 3 kali Allahumma ajirna minan nar. Minta. Minta. Siapa yang minta kepada Allah 3 kali untuk dijauhkan daripada neraka, neraka nanti minta ke Allah, jangan bagi orang tu masuk dalam aku. Sebab apa? Dia pun duk minta tak mau masuk dalam aku. Dan aku pun tak mau terima dia. Lepas tu minta pula 3 kali masuk dalam syurga. Siapa yang minta 3 kali untuk masuk dalam syurga, syurga minta kepada Allah masukkan dia ke dalamnya. Minta maklum paling korang. Allahumma ajirna minan nar. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada neraka. Jauhlah kami daripada neraka. Jauhlah kami daripada neraka. Lepas tu kita baca pula. Allahumma anta salam. Tu imam baca tadi kan. Wa minka salam. Wa ilayka ya'udu salam. Fahayina rabbana bis salam. Wa adkhilna al jannata dar salam. Minta masuk ke dalam syurga. Tapi nak habaq dekat maklum paklum, syurga neraka ni bukan kata tuan kita. Rasa tak mau masuk, tak payah masuk. Nak rasa masuk, kita masuk.
neraka dan syurga ni bukan kata tuan kita. Dia kata benda Allah, bukan kata benda kerajaan. Kalau kata benda kerajaan, Puak Melaka dapat selera dah, benda raya itu ni. Geng Melaka dapat selera dah. Calon turun, tuan-tuan nak apa? Nak syurga. Selera dah geng Melaka dapat. Tapi neraka ni dan syurga ni bukan kata tuan kita, bukan kata kerajaan. Dia hak Allah. Sebab tu kena minta ke Allah. Jangan duk belagak dengan Allah ni. Kita belagak dengan Allah ni bukan ada apa kekurangan pada Allah. Tentu belagak lepas mayam doa pun tak mau, minta pun tak mau, belagak dah tu. Belagak. Puas kita kata minta, dia kata payah, tak ada nak doa. Doa dah sikit. Dia pun angkat tangan, Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, macam misal, amin. Keluar lagu tu lah. Bukan orang lain ni. Kamu komen tak ada? Kamu komen tak ada? Kamu komen tak ada? Ni game bebas COVID ni, mana ada semua ni? Maklum minta, maklum lah. Sebab tu 42 hadis ni, saya minta lah kat tuan-tuan, paling korang kita apa seorang satu lah. Sebulan apa satu hadis. Hadis dia tak panjang-panjang, pendek-pendek, 3-4 baris, 3-4 baris, 3-4 baris ya. Belum mati ni bagi dah dapat 40 hadis dalam dada tuan-tuan. Saya tak mau, saya nak mai kampung komen ni bukan senang. Nak mai kampung komen ni tuan-tuan ingat senang. 3 kali jaga dalam kereta, tak sampai lagi, tidur pula. Mula lena jaga-jaga tak sampai, tidur pula. Tak zat 3 kali mangkit. Jauh nak abang ni, kampung komen ni jauh. Orang kata, ada orang sungai tadi kata, ustaz malam ni mana kamu komen, ui, lepa pun, ui, nak pergi tu ustaz, weh dalam, dia kata. Saya main tuan-tuan, bukan saya fikir apa, fikir tuan-tuan nak mengaji, saya main mengajar. Saya fikir tuan-tuan nak mengaji. Sebab tu saya minta tuan-tuan, kita ni kena berubah dan sikap sikit boleh tak? Kita ni baik dah, cuma berubah sikap. Sikap kita berubah apa dia? Kita mai mengaji ni, kita nak ilmu. Bukan nak penuh masa. Saya mai daripada jauh, nak mai mengajar. Maklum, maklum, mai nak mengaji. Sebab kita dah dengar kuliah lama dah. Tapi ilmu kita ke mana? Tahap peningkatan ilmu kita ni ke mana? Kita dah dengar kuliah 10 tahun dah. Berapa hadis yang kita hafal? Berapa ayat Quran kita hafal? Kalau cek balik lah. Hak duduk depan saya ni ada hak muda, ada hak tua. Maklum tak? Ada hak putih, ada hak ranung. Boleh guna bahasa tu? Saya nak marah ya. Ada hak putih, ada hak ranung. Betul ya? Tua guru saya tak pergi sebut tua, dia cukup marah kalau saya sebut tua. Dia kata jangan nak sebut tua, korang ajak. Jangan nak panggil orang tua, tu saya kata nak panggil apa? Masa mengaji sekolah Arab tu. Dia kata panggil geng ranung. Saya kata, siapa ustaz kena panggil geng ranung? Dia kata pelam ni kalau ranung, bukan nanti ambil galah pergi kait lagi luruh. Ranggar rabat ramai sikit, luruh dah dia kata. Dia tak pergi sebut orang tua, dia kata korang ajak geng ranung. Kalau cek balik kita ni, dalam dada kita ni tuan-tuan, ada tak 15 hadis? Tak payah banyak, 15 hadis yang kita apa? Duk dengar kuliah ni lama mana lah? Duk dengar kuliah ni lama mana dah? Ada tak 15 hadis yang kita hafal tanam dalam kepala ni maklum? Ada ke tak? Sebab tu saya kata selama ni orang duk main dengar kuliah maghrib, hak yang panggil main kuliah maghrib pun sebab nak bagi penuh jadual. Dia rasa setuju dengan ustaz tu, dia panggil elok. Dia tak setuju, dia buang lagu tu ya. Betul ke tak? Dia setuju dengan ustaz tu, dia minta. Ustaz bagi tarikh ustaz, Allah kami berhajat ni. Duk tek kita ni. Kami berhajatlah pihak masjid dengan berbesar hati menyebut ustaz untuk datang menyampaikan kuliah bulanan. Berbesar hati apa semua. Nak panggil kita mat. Kita kata tak apa, nanti saya pergi kiak dulu. Mai sampai rumah nak panggil pergi kuliah tempat dia. Time dia nak buang, sepatah pun tak abang. Tentu diam lagu tu lah. Ada tak lagu tu? Allah tuan-tuan tu. Kalau tuan-tuan tanya ustaz-ustaz ni, tak nak kan? Sebab tu saya lah ni tuan-tuan. Saya tak ada, saya... Lepas COVID ni, hampa telefon nak kopi. Mau aku nak telefon berkedak dah. Bukan belagak. Nak ajak cara adab hampa nak ngaji.
Kita main ni kadang-kadang apa, ada orang dia fikir kena tweet tuan-tuan. Berapa ringgit sangat tuan-tuan nak bayar? Tapi saya nak main kampung-kampung, tuan-tuan nak bayar berapa ringgit? Berapa ringgit tuan-tuan nak bayar? Cuba abang. Saya buat hati yang bayar dengan kos saya nak main berbaloi. Tolak je sebelah 150 kos perjalanan minyak tun. Tu terebah ada pulas tering. Mau tak jolok dia pulas tak kena. Ha. Dia pulas tak kena. Ada pulas tering tu sehari 50. 200. Makan minum. Tu nama dia makan modal. Kalau duduk rumah, modal tak makan. Betul tak? Bebek saya duduk rumah tengok TV. Tapi pasal apa kita main ni? Pasal orang nak mengaji. Sebab tu saya nak ajak tuan-tuan. Saya anggap tuan-tuan ni anak-anak murid saya belakang. Saya nak ajak. Yang mana ustaz-ustaz yang duduk main mengajak tuan-tuan ni? Tuan-tuan kena tahu perjalanan dia jauh lagu mana. Saya minta tuan-tuan kalau boleh setahun tuan-tuan ambil 3-4 orang ustaz yang duduk main mengajak ni. Tuan-tuan geng-geng surau ni pergi ziarah rumah dia. Tuan-tuan nak tahu dia nak main ke surau tuan-tuan ni jauh mana, tuan-tuan pergi ziarah rumah dia. Tuan-tuan pergi tengok keadaan rumah dia. Tuan-tuan akan hargai guru yang main mengajak tu. Lah ni tuan-tuan ditunggu ustaz ni tang surau. Eh tak sampai lagi ustaz tu. Pak dia sampai, clear ustaz mengajak. Habis mengajak makan kot tepi tu, salam cakap, clear ustaz. Assalamualaikum. Tuan-tuan tahu apa dia tanggung dalam perjalanan tu. Saya tahu, saya rasa tuan-tuan lena di rumah, kami tayar pecah tepi jalan. Ha. Tuan-tuan lena dalam rumah, kami kereta mampu tepi jalan. Lena dalam rumah, mangkit kencing depan, kami duduk atas jalan lagi. Sebab tu kadang-kadang bila buat lagu tu, ustaz-ustaz terasa mui. Aku pi bukan kau harap dia 300 hamba bagi tu. Akan kau harap hamba jamu aku makan tu. Betul-betul nak main mengajak. Kalau tak mau terima nak mengajak pun. Habak cara elok-elok ustaz. Kuliah ustaz ni kita tanggung sebab ada masalah teknikal sikit. Nanti kita ni habak elok-elok. Ni tak nak diam tu. Saya ni kalau tuan-tuan buat tak apa boleh terima lagi bila saya muda. Nu tambah hatu tu orang tu. Minggu lepas saya jumpa dengan satu orang tok guru, umur dia dekat 70 dah. Dia cerita benda ni. Dia kata ni buat aku tu masa nak panggil anak pi tu, dia kata mai jumpa di rumah. Bila buang sepatah mendabak kita dengar orang yang cerita. Saya kata sabar ustaz. Dia kata apa saya? Sabar kena sabar tapi anda nak abang anda tak redha selama anda mengajak di sana. Orang tua terasa ni lain. Macam orang muda ni senang. Baru apa buat tu haram tak maaf. Sebab tak terlalu geng-geng ustaz muda ni. Betul tak? Geng muda ni tak ada ustaz lah. No geng-geng hat tua-tua ni ustaz-ustaz yang dah berumur ni terasa. Sebab tu saya nak abang kat maklum Pak Long. Kita ni nak mengaji maklum. Saya main nak mengajak. Bukan saya nak minta apa kat tuan-tuan lah. Saya main nak mengajak. Sebab apa dia? Sebab tanggungjawab dan amanah saya Allah Ta'ala bagi kelebihan. Boleh cakap, faham sikit, kena habak dekat orang. Jadi kita beli kitab, saya minta kat Pak Long. Tak boleh banyak pun. 42 hadis yang dia bubuh dalam kitab ni, kurang-kurang 10 kita hafal lah Pak Long. Bukannya ada rugi apa hafal hadis ni. Bukan ada rugi apa. Boleh tuan-tuan? Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi kefahaman yang baik insyaAllah. Dan kita mula nak membuka kitab ni. Sebelum kita nak baca kitab ni, saya nak minta mai sama-sama kita baca Fatihah seorang sekali. Jika ada pahalanya di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita mohon Allah Ta'ala sampaikan pahalanya kepada junjungan besar baginda sallallahu alaihi wasallam, kaum kerabat baginda, para sahabat baginda dan ulama-ulama yang telah berjasa menyusun dan mengumpul hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bacaan kita hari ini, dan juga khusus kepada tuan guru kita yang meletakkan kata pengantar, kata aluan dalam kitab ni, almarhum Syekh Fahmi Zamzam yang meninggalkan kita baru-baru ini. Mudah-mudahan
Jika ada pahalanya di sisi Allah, Allah Ta'ala sampaikan pahala itu kepada roh di mereka-mereka yang kita niatkan Al-Fatihah. Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Hadis yang pertama, Nabi nak cerita tentang kelebihan menghadiri majlis ilmu ni. Tuan-tuan duk main mengaji ni, main saja-saja ke ataupun ada ganjaran-ganjaran yang Allah Taala sediakan? Ni kita yang main ni, saya yang main mengajar. Sebab tu saya nak pesan kat diri saya, terutamanya kan pada ustaz-ustaz lain. Modok fikir orang nak bayar tu berkata tak setimpal dengan apa yang kita main, tuan-tuan. Kalau main kerana fulus, tahu fulus? Al-fulusu fi dunya wal-mampus fil akhirah. Hidup ni kalau duit ni tak tahu mana pun, tuan-tuan. Tapi Allah Ta'ala janji lebih besar. Kata Nabi, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahhalallahu lahu bihi tariqan ila al-jannah, au kama qala, rawahu Muslim. Hadis sahih. Hadis ni tuan-tuan kajian dengar ustaz-ustaz duk cerita. Nabi kata apa dia? Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, di antara sahabat yang banyak meriwayatkan hadis Nabi, Abu Hurairah nama gelaran. Nama betul Abdul Rahman bin Sakhr. Tapi kalau sebut nama Abdul Rahman Sakhr, tuan-tuan tak tahu. Sebut Abu Hurairah, tuan-tuan kena. Betul tak? Serupa orang suruh kita lah. Ni hantar baca surah Fatihah enggak? Oh, dia kata tak apa. Oh, Fatihah tak apa, tak apa. Alhamdulillah. Hantar dia Fatihah, baca Alham. Ramai lagi ni, jenis tu. Orang tentu. Tanya dia, Pak Long, Pak Long apa? Tak Fatihah. Fatihah tak apa. Alhamdulillah, baca. Betul tak? Sumpah orang, kalau orang main dari bila luar, jumpa kita kat kepala jalan, kedai makan tu. Tanya kita ni, saya main daripada Bernam Jaya. No pula, Jaya-Jaya belakang. Bernam Jaya, Putra Jaya, Teling Jaya, Subang Jaya. Mana ada gagal pok ni, Mob Jaya belakang. Mai daripada Bernam Jaya. Mai apa? Saya nak mai cari ni, dengar kata kawan saya ni sama-sama pi umrah 4 tahun lepas. Dia duduk di kampung Komoi, dia kata. Nama apa? Nama dia depa panggil apa, Saidin. Contoh, Saidin bin Musa. Tak ada nama tu dia kata. Saya ni duduk lebih kurang 40 tahun dah dalam kampung Komoi. Tak ada nama Saidin bin Musa. Sebab sini orang panggil lain. Ha? Betul tak? Ish, dia kata dia duduk kampung Komoi. Tak ada nama Saidin bin Musa. Ish, ada gambar nama tengok. Kawan dia pun buka kelas-kelas keluar. Lah, Ik Bangau nama betul Saidin bin Musa. Tapi di kampung orang panggil Ik Bangau. Sebab dia kurih panjang lagu Bangau, tinggi lagu Bangau. Tu dia panggil Ik Bangau. Lari you. Dia kata gelaran. Abu Hurairah, Nabi bagi gelaran. Sebab tu ulama dia hurai, ulama bahas. Kita ni boleh nak gelak orang, tapi gelak yang dia suka. Kalau gelak yang dia tak suka, dosa kalau orang dia panggil. Kita ni tuan-tuan nak gelak-gelak. Kita kot dalam kampung ni nama lah. Nama Muhammad cukup aman. Mak ni nak panggil mak apa? Dia ni mak ni rumah besar, kita panggil dia mak kaya. Dia suka tak? Suka. Kaya maklum mana orang tak suka. Nama bedah dengan orang nampak. Zabedah. Zabedah. Potong dengan bedah. Ha. Kalau panggil bedah cantik, suka tak maklum? Betul tak? Ni hampir bubuh bedah pungkuk belanga. Dia tak mahu kan? Pungkuk dia kembang. Ni dia panggil bedah pungkuk belanga. Ha ni nama-nama ni man rumah dia duk tangkona lekat man kona sampai mati entah man kona. Saya ada satu orang kawan sampai dia meninggal entah, sampai dia meninggal
Nama dia Zakaria, kami panggil ya cerih. Sebab mengaji tu dia bila cirik dan gelas lagi ni, berak dan keluar. Sampai dia mati 2 tahun lepas dia panggil ya cerih entah. Orang ada panggil ya cerih tu, dia mati lah lepas ni. Maklum tak? Gelak ni gelak yang bagi elok, maklum. Jangan duk gelak atas elok. Gelak yang elok kawan tu suka boleh pahala. Abu Hurairah ni dia kata apa dia? Dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang melalui suatu jalan untuk mencari ilmu Allah. Siapa yang main ni dia nak cari ilmu. Siapa yang main ni dia nak bagi ilmu. Orang ni Allah Ta'ala bagi dia apa dia? Allah akan mempermudahkan baginya jalan ke syurga. Yang ni yang kita nak. Tiap-tiap malam duk keluar mengajak ni, bini saya tanya, ustaz, abang ni, abang nak apa? Nak yang tu. Nak yang belakang tu. Sahalallah. Allah Ta'ala akan permudah kita jalan untuk ke syurga. Dan ni Nabi nak abang, syurga ni bukan mudah tuan-tuan untuk kita pi. Tapi tak susah untuk kita pi. Kok mana ustaz tak faham berbelit-belit? Mudah syurga bukan mudah untuk kita Nabi. Sebab tu Nabi kata Allah akan permudah jalan untuk ke syurga. Maknanya apa dia? Bukan senang nak pergi ke syurga, tapi tak susah Nabi. Boleh faham tak maklum? Tak mudah nak pergi, tapi senang nak pergi. Kok mana ustaz tak mudah tuan-tuan? Ada orang kata, ustaz, kita ni bukannya payah nak pergi syurga, ustaz. Kita masuk syurga ni bukan kerana ibadat kita, ustaz. Tapi kita masuk syurga ni dengan rahmat Allah. Betul? Tuan-tuan jangan duk anggap kita masuk syurga ni kerana ibadat kita. Mampus tak masuk, eh, maklum, eh. Tak mana ibadat kita ni. Semayang, haram tak khusyuk. Ikhlas korang. Quran jarang baca. Betul tak, maklum? Saya nak tanya maklum betul-betul dengan dia mohon saya. Hari tu saya mengajak tadi tempat maklum-maklum tu, dia jawab mohon. 3 hari lepas tu kena COVID belakang. Jangan duk main maklum. Jangan cemar zon hijau kamu-kamu ni. Maklum? Saya nak tanya maklum ni. Maklum jawab betul-betul. Nak maklum? Takak bulan sebelah ni. Rainilah bulan sebelah ni maklum. Rainilah. Esok masuk bulan 12. Takak bulan sebelah ni maklum, kita ni, kita lah maklum, saya tanya maklum lah. Quran dengan Facebook mana banyak lagi baca bulan sebelah? Ha? Tak ada no? Tak tahu nak main lagu mana, ha, tak apa lah, tukar lah. Baca Quran dengan menyembang mana banyak bulan sebelah ni, abang-abang. Ha, tu semua kena. Menyembang dengan baca Quran mana banyak maklum? Menyembang. Rasa-rasa dengan Quran ni masuk syurga. Baca Quran ni boleh masuk syurga. Mampus tak ada. Mampus tak ada. Jam ke roba masuk Aisyah. Ha? Aisyah ke 9 ni kan? Bukan lepas tuku kan? Ha. Wilayah Komoi. Wilayah Komoi ni Aisyah ke 9. Tu dia kata lain sikit tu boleh. Ha. Ha tu dak berapa tu? Ha tu nak abang baru setengah mengajar. Biar habis dia bunyi, biar habis. Maklum, kalau nak masuk syurga ni maklum weh, dengan Quran, mampus dah maklum weh. Nak masuk syurga dengan zikir, mampus dah. Betul lah. Dia kata kita masuk syurga bukan dengan ibadat, ustaz. Betul? Masuk syurga dengan rahmat. Betul. Tapi soalan yang kedua saya nak tanya, nak dapat rahmat tu dengan apa? Betul kita masuk syurga dengan rahmat Allah. Bukan dengan ibadat. Dia kata, ustaz jangan duk main sembang bab ibadat. Ustaz baca hadis betul-betul. Masuk syurga dengan rahmat. Ya, tapi nak dapat rahmat tu dengan ibadat ke dengan maksiat? Nak raih rahmat tu. Sebab tu jangan duk berhenti dekat tu, kena sambung. Kita masuk syurga dengan rahmat Allah. Nak dapat rahmat Allah, mestilah gamit ia dengan ibadah. Itu kenapa habis? Ramai orang dia duk berhenti, tak habis. Nak masuk syurga bukannya senang maklum, tapi tak susah. Eh, kalau semua senang masuk syurga, berkata tak masuk neraka. Hak duk masuk neraka tu, mesti payah nak masuk syurga. Orang suruh buat ibadat, dia buat maksiat, tengah senang.
Nak buat ibadat ingat senang ke mana? Nak suruh baca Quran. Allah. Pak Barih tu pun sumpah biji mata nak terjun keluar dengan tu. Tutup-tutup memang pandai haram tak dengan tu. Suruh baca Quran tu macam-macam lah. Tak percaya cuba main tengok kelas kita duit tengok. Selera. Kuliah main. Ustaz seorang cakap dia patut baca apa? Cuba bulan depan saya kata hadis ni saya nak dengar seorang-seorang baca. Bulan ketinggal tinggal yang seorang. Tak ada lemak pun tak ada lah bulan tu. Orang main nak mengaji yang suruh baca. Macam tak? Kek tak mau pergi mengaji tajwid aku tu. Baca. Baca pula lepas bagi mic. Oh hak tu ketak. Bukannya senang tuan-tuan nak buat ibadat. Sebab tu Nabi kata kena istiqamah dalam melakukan ibadat. Nak buat ibadat ni, nak buat tu senang. Tapi nak konsisten tu yang payah. Kita tak main mengaji. Tuan-tuan tak pernah main mengaji, tuan-tuan nak main. Senang ke payah? Senang. Tapi nak istiqamah, main tu bukannya senang. Dia nak senang nak main mengaji ni tuan-tuan. Bukan kata mengaji. Kami yang nak main mengajak ni tuan-tuan jangan senang. Allah maklum oi. Ni sagi pukul 9 suku ada pula program kedua. Tak mau dah nak pergi daripada pucuk suruh pirak ni program kedua pukul 9 suku di Sungai Tengah ni. Saya keluar betul tengok nasi lemak tak ada makanan malam ni. Bulan lepas dah makan, bulan ni tak ada makan tentang makanan. Saya halal lillahi ta'ala. Seronok main surah tuan-tuan ni kadang-kadang seronok apa. Saya antara seronok tu makan lepas kuliah tu. Makan tak sedap tapi seronok boleh menyembak. Dia. Bagus yang tuan-tuan buat lagu ni tuan-tuan ni antara Allah makan tuan-tuan. Makan antara mana maklumin. Nak suruh buh siakak 1,000 seorang sekor tak ada lah. Benar-benar tu tuan-tuan tak ada jamu orang makan lepas kuliah tu yang berkat teman. Orang tua-tua dulu ni sebab apa hidup dulu berkat maklum. Sebab dia rajin jamu makan. Orang tua-tua dulu. Pi rumah lepa mau tak makan jangan duduk balik. Orang dulu ni tuan-tuan cuba tengok muafakat orang dulu cukup elok seronok. Muafakat orang dulu kan. Buat apa kek kenuri, buat apa kek makan. Tu berkat tuan-tuan. Kita tengok orang tua-tua dulu. Hampir rumah dia habis tak ada kopi O dia jamu dengan roti Pak Seri. Roti Pak Seri kita tak panggil biskut. Roti. Roti pun roti, biskut pun roti. Coklat pun coklat, gula-gula pun coklat. Ini orang Melayu. Selipa pun kasut, kasut pun kasut. Ini orang Kedah ni istimewa. Ada dia panggil biskut Pak Seri tak ada. Oi, main roti Pak Seri cicah. Roti. Berkat orang dulu no. Tuan-tuan nak jaga berkat ni, hak tuan-tuan duk buat ni jangan duk tinggal. Tuan-tuan duduk ni makan-makan, rahmat Allah Taala turun. Sebab apa dia? Nabi suruh buat wa at'imut ta'am, jamu orang makan. Jamu orang makan tu berkat. Kita makan berkat, doa ramai-ramai berkat. Saya duk main ni pun seronok, saya duk sembang Ustaz Syamugam. Tahu Ustaz yang mengguruh. Dia kata seronok bi. Dia kata makan nasi lemak, makan bihun goreng. Tak ada apa. Ha? Ada satu surah saya nak mengajak tu. Cok kodok. Baik kami panggil surah cok kodok. Ustaz-ustaz ni. Cok kodok. Ya. Dia tak ada menu lain lah. Cok kodok. Ambil surah tu orang panggil surah cok kodok. Tak tahu dia punya sumpahan apa tu. Tak tahulah. Surah tu dia kerja mu cok kodok. Eh. Happy tapi cok kodok dia sedap belum. Eh. Dia geletik sama orang. Tangan aduk geletik tu sama orang. Surah cok kodok. Pergi setiap bulan cok kodok pun cok kodok lah. Ni rahmat Allah Ta'ala turun. Pakat buat lah. Maknum nak? Pakat konsisten buat ibadah. Baik. Keterangan. Menuntut ilmu merupakan suatu kewajiban. Kerja kita buat ni wajib menuntut ilmu ni. Dia menuntut dengan mai dengar ni dua benda berbeza. Sebab tu Nabi kata kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban. Nabi kata tu. Nabi kata jadilah kamu orang yang mengajar. Yang pertama kena jadi ni apa dia? Orang yang mengajar. Kun aliman. Mai ni mai mengajar. Tak boleh nak mengajar ustaz. Au muta'alliman. Jadi golongan penuntut ilmu. Menuntut. Kita menuntut ni tuan-tuan. Dia kena buat betul-betul. Contoh kita nak tuntut harta kita.
Nak tuntut harta kita cerai, nak tuntut harta sepencarian, nak tuntut di lagu mana maklum, naik mahkamah pun naik. Itu maknanya menuntut sampai ke lubang cacing aku tuntut, dia kata. Tapi mai tak mengaji, tak tahu tu pun menuntut ilmu. Betul tak? Mai nak menuntut ilmu ni tuan-tuan, dia kena ada, dia kena ada senjata maklum. Fihi kitabun wa qalamun, kata ulama, kena ada pen, kena ada buku tulis. Ustaz bagi peluru, tuan-tuan bubuh dalam senapang, pang. Ustaz bagi kumpuk pang, kumpuk pang. Ni tak ada kumpuk peluru. Betul-betul main dua biji peluru, satu pistol. Satu tak tinggal pada orang. Usung kata. Weh, maklum gelak lebih, faham lebih dari kami orang lelaki. Orang perempuan memang tu mau kita bubuh kita lepas ronok. Kita bubuh lepas mak muka. Tak belum. Semua kena ke kita. Naik motor. Pak Long pulas minyak terlebih. Lompat ni kat atas gun tu. Tergun. Kok dia panggil belakang korah. Motor pula lampu duduk malak. Pulas-pulas lompat kat belakang korah tu. Hak belakang ni. Bini kita dia terkejut, dia sebut apa. Hak lepa agak kita. Dia sebut ada apa kat kita belum. Dia lompat ni cerita lompat hang habis lu orang tu apa hak mengaji. Pasal apa kita ni? Ni apa? Dia lebih sentuh hak kita ni pasal apa? Awak tak sebut ada apa hak kita. Hak tu nampak depa sayang kat kita. Kena ni ada senjata. Sebab apa dia maklum? Sebab kita nak menuntut. Sebab apa dia maklum? Sebab kita nak mencari. Ni kata ilmu ni, sifat dia hang kena cari, bukan dia cari hang. Sifat ilmu ni tuan-tuan, sebab tu tok-tok guru dulu, lepas tak kena pergi mengajak di masjid apa, hang nak mengaji main pondok aku. Aku nak pergi masjid apa tak ada. Sebab apa dia? Ilmu ni kena cari, bukan dia main cari. Tapi ustaz-ustaz lah ni bagus. Main mengajak, rata dunia pergi mengajak. Lepas nak panggil, lepas panggil. Tak mau, ustaz jangan main. Mana nak dapat berkah ilmu tuan-tuan? Mana nak main berkah ilmu dulu tu? Tok guru dulu tak ada. Sebab tu saya pun kena ambil style tu lah. Nak panggil-panggil, tak mau panggil sudah. Nak panggil saya pun dulu-dulu ni ada kat 3-4 buah masjid buat perangai aku tu. Lepas tu saya tak pergi dah. Saya punya prinsip, ampa buang, tukang AJK pun aku tak pergi dah. Dia pun kata, "Wah, ustaz, aku bukan GRO. Hampa steam cari, hampa puas terajak. Aku ustaz, aku bukan pelacur." Dia lepas kata, "Kasar tak prinsip kita. Ilmu ni kita kena cari dia, bukan dia main cari kita. Sebab tu kena menuntut. Menuntut ilmu itu merupakan suatu kewajipan." Ulama membahagikan ilmu kepada dua bahagian. Pembahagian ilmu ni ulama kata ada dua. Yang pertama nama dia fardu ain. Yang kedua nama dia fardu kifayah. Ada dua jenis. Yang pertama fardu ain, yang kedua fardu kifayah. Sebab tu Imam Ghazali sebut dalam kitab Bidayatul Hidayah. Imam Ghazali sebut. Dia kata apa dia? Kepada para-para guru, orang yang mengajak ni, Imam Ghazali bagi nasihat, Imam Ghazali bagi panduan. Orang yang mengajak ilmu ni, guru-guru ni, mesti menyebutkan anak-anak murid mereka mempelajari ilmu fardu ain terlebih dahulu daripada ilmu fardu kifayah. Lah ni orang tak apa nak minat mengaji ilmu fardu ain lah. Suruh main mengaji ilmu fardu ain tak mau. Dia ada kira nak berdebat. Hak ni perangai orang lah. Tak mau. Dia kira nak berdebat. Ngaji tak mau. Ni sehari dua ni duk galut kat dalam Facebook ni. Kek apa dia? Mandi Safa. Mandi bulan siapa? Ha. Ada dengar tak tu? Duk bahas ni tak tahu, kadang-kadang hak tak tahu apa pun tu bantui. Saya nak tanya tuan-tuan, adakah salah kita nak mandi bulan-bulan bila? Tuan-tuan mengaji bulan ni yang duk mandi sebulan.
Bulan ni mandi. Bulan ni jangan duk mandi sebulan. Mana ada bulan bila nak mandi? Mandilah maklum kan. Muharram ke Safar ke Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Tahiyat awal, tahiyat akhir, mandilah nak mandi bila-bila pun. Tak, dia kata ni ustaz, kami nak tanya. Saya nak tanya tuan-tuan. Banyak benda lagi yang kita nak kena duk bahas ni tuan-tuan ni. Orang tanya saya baru ni telefon, ustaz, macam mana komen ustaz tentang mandi Safar? Apa salah tuan-tuan nak mandi bulan apa? Mandilah. Tak, dia kata ni ustaz ni kita mandi ni ustaz ni, ada pula yang duk minta apa doa, duk minta mandi tolak bala ni. Mandi minta tolak bala, boleh ke ustaz? Minta ke siapa? Hang mandi tu nak minta tolak bala tu, hang minta tu minta ke siapa? Katuk bomoh ke, ke hantu ke, ke Allah? Saya nak tanya tuan-tuan. Tuan-tuan apa lah? Bak mandi Safar ni tuan-tuan. Bukan Safar, Safar. Safar mana berjalan nak? Safar, bulan Safar. Tapi mereka kita mandi Safar, kita pergi. Dia bak mandi Safar ni Pak Long. Ulama' berbeza pandangan. Ada ulama' kata dia kena peralui dulu. Dia mandi ni mandi macam mana? Mandi macam biasa ambil air, minta ke Allah. Ya Allah, aku mandi ni ya Allah. Dengan berkat mandi ni aku mohon padamu ya Allah. Siramnya air kat badan aku ni. Aku minta lah ya Allah. Kau jauhlah aku daripada segala-segala bala yang tak elok. Ulama bahas. Sebab tu ulama kata kena tengok dulu. Dia mandi tu dia minta. Dia minta kat siapa? Dia minta ke Allah ke? Dia minta kat jin, syaitan, hantu ke? Ataupun minta kat siapa? Kalau minta ke Allah, salah tak mana? Sebab tu saya kata benda ni ulama' berbeza pandangan. Ada ulama' dia tolak satu peratus. Ada ulama' dia perinci, dia perinci, dia perinci, perinci. Sebab tu benda macam ni bukan boleh duk bahas dalam Facebook. Bukan boleh duk bahas dalam sosial media. Yang pening tuan-tuan, mana duit? Keluar ustaz ni kata tak apa. Ustaz ni pula kata tak boleh. Ustaz ni tak pening. Saya nak tanya tuan-tuan, tuan-tuan pening ke tak? Tuan-tuan pening ke tak? Mai tanya ustaz, ustaz ni kata lagu ni. Mai malah ustaz, aku ada ni, aku meluat nak mengaji aku pening. Dulu aku tak mengaji aku tak pening. Betul tak? Dulu aku tak mengaji aku tak pening. Aku memang mengaji ni aku pening baru. Ada mula baru tu dia tak merah benda tu. Ni kau orang geng kampung kau moy. Pening aku dia kata. Lah kali duduk timpang gelintir rokok dah. Lagu ni baru tak pening. Ha, geng duit tak rokok dah tu semua sepakat rokok makro. Senang. Tak ada siapa duk bahas. Kena ambil benda kata geng rokok. Mak rokok lepas semua cari titik pertemuan makro. Mak ada geng lepas haram jangan nak main-main muka orang kami. Pening. Hak ni masalah agamawan dah ni. Suka bergaduh dalam sosial media. Suka duk bertengkar dalam sosial media. Sepatutnya ada apa-apa perbezaan, ambil nombor telefon, call ustaz tu. Ustaz, saya nak minta penjelasan ustaz. Ana rasa tak kena. Dalam kitab ni ada sebut macam ni, macam ni. Dalam kitab ni ada sebut ni. Ustaz ni kata tak, ana baca. Pertemukan sama-sama lepa. Buat perbincangan. Jangan duk bahas dalam Facebook. Saya kesian orang awam ni. Sebab tu benda tu saya tak mau duk ulas dalam Facebook. Kita duk berbahas benda yang ulama berbeza pandangan sampai mampu tak selesai masalah. Dia ada dua pandangan. Ni saya nak abang kata tak nak. Yang ni dia kata tak apa. Yang ni dia kata tak boleh. Faham tak? Yang ni dia kata tak apa. Yang ni dia kata tak boleh. Ada berapa pandangan lah? Dua.
Sampai mampus fikir tak habis tuan-tuan. Yang ni dia pertahan. Dia kata tak, aku baca ni ustaz kata orang ni. Aku baca kitab ni. Nah, kata boleh. Ustaz ni kata aku baca ni. Kata tak boleh. Sampai mampus tak saya masalah. Sebab benda tu ada. Lah ni hang nak buat, hang buat ikut cara yang kata boleh. Hang tak mau buat, hang pegang kata tak boleh. Selesai masalah. Macam kita duk bahas kek kunduk subuh. Sampai mampus tak saya masalah. Lah hang nak baca, baca. Hang tak mau baca, tak payah baca. Janji hang sembahyang. Tuan-tuan nak suruh saya bahas apa? Yang kata kunut tak ada subuh pun betul. Yang kata kunut ada subuh pun betul. Yasin malam Jumaat. Yang kata kena buat pun ada dalil. Yang tak mau buat pun ada hujah. Kita nak berkelain apa tuan-tuan? Sebab tu kita makan pun maklum. Mana ada satu jenis lauk kurang-kurang tiga. Mai Pak Long ni dia gulai. Orang makan nasi lemak dengan sambal. Dia makan nasi lemak dengan gulai. Aku tak ada. Aku ni gulai cukup. Hey, dia kata. Boleh bergaduh kek bini tak pasal gulai. Ada tuan-tuan orang tik gulai ni saya bisa jumpa. Kita makan nasi gulai. Ayam dia tak ada nasi dengan gulai. Tercekik ambil gulai minum. Tak ni cerita betul ni bukan saya nak main bohong tengah-tengah hutan dan tengah-tengah mendang komoyan ni. Tak ni cerita betul. Orang lagu tu handuk pergi cerita bak gulai ni bahaya dia boleh berkelain kan? Jangan dia kata gulai ni kolesterol tinggi dia boleh berkelain kan? Okay, gulai. Dia kata aku hilang kawan tak apa jangan hilang gulai. Dan dia punya falsafah lagu tu tuan-tuan nak kata apa? Hang sembang dia dia gulai yang sedap. Dia gulai ada sedap. Am makan pim datang apa pun gulai mesti ada. Ada tak orang lagu tu tuan-tuan? Hak jenis gulai 24 jam. Ada. Hanya jangan duk main sembang masak lemak sedap aku gulai. Lagu ni tuan-tuan nak tengkak lempai mampus tak ada dalam tak lah. Ni hang jangan duk makan gulai. Dia kata gulai ni hang tahu tak dia boleh duk sumbat kan. Dia kata lah ni hang nak aku sumbat jantung ke aku sumbat mulut hang. Dia kata lah hang dia aku nak makan. Mai pula satu kawan dia, dia gulai pun tak mau, masak lemak pun tak mau, dia nak cabai. Ada kawan saya seorang, kita makan nasi goreng, orang bagi cabai tu bubuh tuan. Dia tak ada, dia suruh bubuh cabai tu dalam gelas. Takat am bawa besar tu dia simak-simak kuat nasi goreng ni, tambah satu lagi. Ambil bubuh, tambah satu lagi. Kami makan di Perak lah kali petani tu bubuh gulai apa ni sambal tu dalam gelas tak ada makan. Dia kata aku mau tak ada cabai aku tak boleh makan. Lah kali jubuk tu keluar panjang tu. Ha makan cabai makan. Bona bos ni. Dia ni hanya ada pergi cerita gulai aku cabai lah. Lain pada cabai aku tak mau terima. Tuan-tuan, kira nak bahas bak makanan ni sampai mampu tak selesai masalah. Sama dah kita duk bahas benda yang ulama berbeza pandangan. Yang lebih keruhkan keadaan bila mana ada golongan agamawan yang kira nak ambil kesempatan datang itu. Nak tuih masuk. Dia ni orang tak terkenal. Jadi nak bagi orang bagi perhatian kat dia. Apa itu dia mesti komen? Apa isu dia mesti komen? Hak ni lagi masalah. Pasal apa tuan-tuan sama-sama geng wiring? Mereka tak bahas dalam Facebook. Hak dia buat wiring ni. Buat wiring ni tuan-tuan. Hak pusing pergi kot mana yang aku nak petik lampunya lah. Yang masalah lah. Hak duk sambung wayar kat rumah aku. Aku petik pergi. Lampu rumah sebelah menyala. Rumah aku tak menyala. Hak ni baru masalah. Betul tak belum? Aku bukan mau dengar anak cerita apa. Waya aku ni yang aku nak aku petik sini lah. Kita nak lagu tu. Tiba puak-puak ni buat-buat kerja petik tak menyala. Petik tak menyala. Petik tak menyala. Ada tak geng ni dia duduk tengkak ke wayarin dalam Facebook? Dia telefon kawan dia ni awak aku dah sambung petik tak mau menyala.
Dia sambung petik tak mau nyerah. Kawan dia pun duk bahas lagu ni apa semua. Bahas sama-sama mereka. Selesai masalah. Tapi pasal agama ni tuan-tuan, pasal hukum akam, semua nak ambil tahu. Semua nak jadi juara. Ni saya cakap lagu ni, tuan-tuan ingat orang suka. Nanti masuk dalam YouTube, orang tak suka. Tapi saya nak cakap, aku peduli apa? Sebab saya kesian dekat orang awam ni tuan-tuan. Banyak benda lagi kita nak kena selesai. Banyak benda lagi kita nak kena fikir. Banyak benda lagi kita nak kena bantu orang awam. Bukan kita duk main kelirukan orang awam. Isu mana safar sampai jadi isu besar. Apa ni? Dia orang duk mandi dalam sawit legunya, duk mandi dalam kolam, ada tunjuk dedah aurat yang tu hamba tak biduk tengah. Lah ni tanya, kalau tuan-tuan nak mandi, kalau tuan-tuan nak apa kah? Tuan-tuan nak minta ni, kalau tuan-tuan minta ke Allah, benda tu bertetapan dengan akidah, tak rosak, apa masalah? Tok guru dulu orang duk pergi kata ni, Tok guru tolonglah ni, saya beli kereta baru ni Tok guru. Saya beli kereta baru ni, ada apa? Dah tolong doa-doa lah sikit, minta kalau ada apa-apa. Tok guru ni kata tak mahu, orang mayak sikit. Orang mayak sikit. Nak pergi merangkak ke tepi kereta buih, sampai sebiji kereta tu pelik sangat lah. Duk bismillah, lagu tu lagi orang kata celau. Yang buat main ayak semangkuk, dia pun baca fatihah dekat ayak ni, dia pun minta doa, ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah kereta ini kenderaan yang membawa kebaikan kepada keluarga ini, bukan kenderaan yang membawa bala kepada keluarga ini. Selamatkan perjalanan mereka, jauhilah benda-benda yang tak elok apa semua. Dia baca-baca, dia berselawat apa, dia muih kat ayak tu dengan berkat ayak ni, ya Allah, aku mohon padamu, ya Allah, selamatkan. Dia ambil kereta, dia percik. Dia ambil kereta, dia percik. Dia ambil kereta, dia percik. Apa salah? Dia ambil kereta, dia percik. Maklum ni pun dia ambil ayak, dia percik. Buat-buat faham sudahlah. Payah kau anak murid jenis ni. Dia ambil ayat, dia percik kat kereta tu. Apa salah? Ni saya kata tak ada isu. Tuan-tuan, rumah tuan-tuan, ustaz-ustaz perubatan Islam yang duk baca ayat tu, dia ambil duk percik. Awak jadi isu tu? Ha? Awak jadi isu? Percik ayat dalam rumah tak ada isu. Ambil ayat percik kat kereta jadi isu. Apa ni? Rumah tuan-tuan duk kena musik. Rumah tuan-tuan duk kena musik. Ni, masa ada lagi lah. Masa tuan-tuan memang ada. Saya 9 suku nak duduk sana. Ha? 10 minit lah. Tu pun kalau pijak main berdiri kereta lah. Tak apalah, saya ambil lagi 5 minit. Nak terang kat tuan-tuan. Rumah tuan-tuan jadi duk kena musik yang tu. Bisa tak? Saya selalu lah duk kena isu lagu ni. Dulu mula-mula buka tahfiz dulu ni, boleh kata tiap-tiap malam budak-budak tahfiz ni dia pergi halau hantu rumah Pak Long tu. Lah kali saya kata budak-budak ni tak bersudah. Mak pak hantar main turah pay Quran. Lah kali dia pergi halau hantu rumah hantu ni. Buat rumah besar orang tak ada. Hantu ramai pada orang dalam rumah tu. Dia musik. Tentu dia musik. Ramai. Kita pun pergi baca Yazin pak. Dia kata ni dia duk musik dalam bilik tidur. Tak? Duk lena dia duk main tarik ibu cari kaki. Nak terkejang tak nampak dah tak duduk main tarik. Malam pertama pi baca Yasin halau. Yang kata hantu tu mencelakui, dia keluar daripada bilik tidur, dia pergi duduk kat dapur. Malam esok dia kata, ustaz, cantik dah, dia keluar dari bilik pergi duduk kat dapur pula. Yasin pula kami kat dapur tu. Sampai 4 malam lah kali dia main duduk muzik dalam dia ayak. Dia kata malam ayak duduk jalan. Mana ayak duduk jalan? Cana ustaz? Saya kata, Pak Long, Pak Long halau dari belum kami, tak nak halau lah, kata. Tegak datang gini pun hantu ni tak mau keluar. Tak, dia kata dia duduk main ayak malam-malam, Ustaz. Saya kata, kalau bunyi lagi malam ni, Pak Long pergi tamu itu belak ayak, Pak Long kata. Hang nak main ayak ke, hang nak main apa, hang main. Tapi bil rumah aku naik bulan ni, hang jaga dengan aku. Kami tak nak pergi halau dah, Pak Long. Rumah tuan-tuan duduk musik.
Lepas tu kita pun ustaz tu ambil ayat saya nak baca. Ustaz tu membaca lah ayat kursi surah Fatihah doa baca ayat tu. Ustaz tu kata apa dah? Ambil ayat tu spray dalam rumah. Awak tak ada isu. Siapa duk pergi spray ayat dekat kereta tu nak jadi isu? Yang jadi isu kerana duk bawa colok tu duk pergi semah kereta tu, hatu baru jadi isu akidah. Ni saya kata benda yang tak patut jadi isu boleh jadi isu dalam masyarakat kita ni. Lah kita baca dekat ayat tu maklum, kita minta ayat tu kan nak bagi ataupun minta ke Allah. Ha? Ha ni yang kata ni, yang ni yang kata ni. Sampai tak ada isu yang nak dibawa, sampai tak ada ni akhirnya yang jadi ni apa dia tuan-tuan? Perpecahan di kalangan umat. Ya, kalau dia tu tak betul. Ya, kalau dia tu salah. Contoh, kalau saya cakap apa-apa salah, mai jumpa saya, bagi teguran dekat saya, bagi dalil dekat saya, bagi hujah dekat saya, saya pun buat keluar hujah saya, saya pun buat keluar dalil saya, belaka tengok betul ke tak? Rupa-rupanya, oh, yang saya pegang pun betul, yang ustaz pegang pun betul, umat nak pegang yang mana? Silakan, dua-dua tak salah. Selesai. Kalau saya salah, saya kena buat pembetulan. Lah hang kata ustaz ni salah, hang duk betul. Ustaz ni dia kata dia betul, anak murid akan backup dia, bukan dia. Tapi kalau ustaz ni salah, hang pi tunjuk ustaz ni kena buat pembetulan ustaz. Rosak umat. Ustaz ni pun betul, saya baca tersilap, ini yang betul. Selesai masalah. Yang saya kesian kau awam tuan-tuan. Pasal apa? Saya nak satu lagi yang saya heran. Kita ni suka duk berbalah isu yang ulama' berbeza pandangan. Pasal apa kita tak mau nak berbalah dalam isu yang ulama' sepakat dalam? Contoh saya kata yang sepatutnya kita kena cari jalan keluar ni tuan-tuan. Orang Melayu Islam duk pergi beli motor kedai Cina yang terlibat dengan riba. Silap-silap tuan-tuan pun naik motor tu orang ni. Tapi nak buat lagu mana tak ada duit nak beli motor. Motor nak kena guna, duit tak ada. Motor yang duk ada, Allah Ustaz, motor yang duk ada pun Ustaz, daripada rumah nak sampai masjid 3 kali berhenti tepi jalan duk cuci pelang Ustaz. Betul tak? Nak kena guna motor baru, duit tak ada, nak beli sekitar pi kedai Cina. Orang tuan-tuan dulu panggil apa? Banyak gusti lah. Secara bulanan Cina ni kata tak apa lah, lu punya bapak pun kita ada kenal lah, tak ada apa, lu bagi satu latar duit 25 sudah, bayar 100, tiap-tiap bulan bayar 245, bayar 245. Saya nak tanya, transaksi tu terlibat dengan riba ataupun tidak? Azazah, terlibat dengan riba ataupun tidak transaksi tu? Berapa ramai orang Melayu Islam kita di Malaysia ni yang terlibat dengan riba bila beli motor? Riba tu dosa, riba tu haram. Pasal apa kita tak berbahas bagaimana nak selamatkan orang Islam daripada riba? Beli rumah boleh guna Islamic loan, beli kereta boleh guna Islamic loan, beli motor. Mana ada bank yang menawarkan loan kepada motor-motor secara Islamic? Betul ke tak? Betul ke tak? Macam-macam kredit kita buat, macam-macam kredit kita pinjam, terlibat dengan riba ataupun tidak? Siapa nak fikir masalah umat ni tuan-tuan? Yang kita duk tengkak ke mana Safar, yang kita duk tengkak ke renyih kereta, yang kita duk tengkak ke kunut subuh, yang kita duk tengkak tahlil, yang kita duk tengkak talqin, yang kita duk tengkak isi malam Jumaat. Sudahlah. Kesian dekat umat tuan-tuan, kesian dekat orang awam. Benda yang hampa tak perlu berdebat, benda yang hampa tak perlu berbahas.
Akhirnya ramai mana kita tak tahu kepala ekor ni pakat duk tumpang tuik. Akhirnya kita pula terlibat dengan dosa. Dahlah jahil. Dahlah tak hati apa. Ustaz-ustaz ni duk bawa pula umat ni masuk ke dalam gelanggang dosa. Na'udzubillahi min salim. Sebab tu kena selesai. Imam Ghazali kata selesai dulu masalah fardu ain. Baru selesai masalah fardu kifayah. Allahu Akbar. Boleh tak tu? Saya tak setuju lah. Tuju tak tuju mampu habis. Saya nak kata. Ilmu fardu ain diwajibkan kepada semua umat Islam yang telah mukallaf. Umat Islam yang telah mukallaf wajib mempelajari ilmu fardu ain. Ilmu fardu ain ialah ilmu tauhid, ilmu ma'rifah, nak kenal Allah. Ilmu fiqah, ilmu syariat, dan ilmu tasawuf, ilmu hakikat. Tauhid untuk memelihara diri. Fiqah menjaga diri. Tauhid memelihara hati. Tasawuf. Tauhid menjaga diri. Jaga diri kita ni takut terbakar dengan neraka sebab apa? Mensyirikkan Allah, jaga. Fiqah mengawal diri. Dengan fiqah ni kita akan kawal diri kita. Yang mana halal, yang mana haram, yang mana dosa, yang mana pahala, yang mana dibolehkan, yang mana diharamkan. Fiqah. Nak makan apa, jangan makan apa, apa semua fiqah. Tasawuf untuk memelihara hati. Bila kita buat ibadat, hati kita jangan tergelincir. Sebab tu tiga benda ni kena mengaji. La ni Pak Long, tiga-tiga benda ni kita fail. Tahu apa nama fardu ain daripada sudut tauhid, fail. Fardu ain daripada sudut fiqah, fail. Fardu ain daripada sudut tasawuf, fail. Tiga-tiga ni fail. Sebab apa dia? Sibuk diri duk mengaji, tak mengaji fardu kifayah, terlupa untuk mengaji fardu ain. Dikira berdosa jika ada orang Islam yang tidak mempelajari tiga ilmu ni. Kita sambung pada bulan depan. Wallahu a'lam. Tuan-tuan pekat-pekat pergi beli kitab lah, senang angin nak baca. Nak tabuh pun senang angin. Ni kitab tak ada, tuan-tuan duduk dengar ustaz baca, tuan-tuan kata, ustaz ni betul ke tak ni? Kalau duduk main duduk kencin kita lah. Ha, tuan-tuan pekat-pekat pergi beli lah. 10 angin lah, tak banyak 10 angin lah tuan-tuan ni. Baik tuan-tuan, sebelum saya nak tutup, ada satu iklan yang diminta oleh pihak surau untuk saya abang ni. Peluang untuk tuan-tuan melabur saham akhirat. Saya ni kalau ikut hati nak lajak lagi, tapi pukul 9 suku kena ada di Sungai Tani pula program yang kedua. Jom wakaf ataupun derma dan infak surau. Pembinaan tingkap dan sliding door. Nak tukar ni kot. Kan nak buat surau baru. Nak tukar ni. Nak tukar ni. Nak tukar pintu tu. Tu pintu balai polis tu tuan-tuan. Dia surau dia kena standard sliding door. Kok dia yang dia panggil sliding door. Sini dia panggil pintu sliding. Nah, tingkap pun dia pun nak tukar tingkap baru. Tingkap satu keping RM200 dia kata. Lah ni ada kekosongan 13 tingkap. Dia kata pula, mau tak ada tingkap, dia buang hak ni pakai duk pagak dengan ayat kursi lah surau kita ni tuan-tuan. Pintu pun tak ada, tingkap pun tak ada, kita pagak dengan ayat kursi lah. Pintu sliding satu keping 300. Dia pun nak guna ada kekosongan lagi 5 keping. Semua perbelanjaan dia campur, tolak, darab, bahagi ada RM8,000. Semua ni. Nak tukar tingkap, nak tukar pintu, ada lebih kurang kos RM8,000. RM8,000 tu memang banyak kalau kita ni pakat tak tolong tuan-tuan. Kalau kita pakat ambil seorang sikit, kawan ni ambil sikit, kawan ni ambil sikit, kawan ni ambil sikit, RM8,000 tu tak jadi masalah lah. Tapi siapa yang jadi masalah? Sebab pakat tak ambil bahagian. Kalau semua pakat ambil bahagian, tak ada masalah. Berapa yang dia nak bagi? RM8,000. Dia bagi, okey. Saya ambil 1,000, tuan-tuan pakat cari 7,000.
saya ambil 1,000. InsyaAllah saya wakaf daripada Yayasan Ar-Riyadah. Saya akan minta bajet kat mereka 1,000 ringgit. Saya bagi 1,000 ringgit daripada pihak Yayasan Ar-Riyadah. Bukan saya, saya minta daripada Yayasan Ar-Riyadah 1,000 ringgit. Mau mereka tak bagi pun, saya carilah kot mana pun. 1,000 ringgit daripada kami, daripada pihak Yayasan Ar-Riyadah. 7,000 tuan-tuan cari. Boleh? Saya seorang cari 1,000. Nanti saya minta Abang Kamarun berhubung dengan pembantu saya, bagi nombor akaun surah, nanti mereka transfer terus 1,000 dalam surah. 7,000 tuan-tuan cari. Saya nak main bulan depan, saya tak mau tengok dah pintu ni. Maklum nak? 30 hari lagi maklum. Kan? 30 hari. Saya kalau main tengok pintu ni, saya tak masuk dah surah ni. Tapi tak nampak apa ni. Tapi bagus juga tuan-tuan, SOP ni. Bagi endemik dululah baru tukar tuan. Bagi mendatang COVID ni hilang. Ni dia nak main berah apa pula baru pula. Aduh, kacau. Nak duduk gempak ni tau lah baru ni. Apa dia mendatang apa? Oh? Omicron. Mendatang ni pun nak sebut pun payah. Omicron tak Omicron. Lepas semua dia duduk gempak tak tahu kita pergi cucuk air nombor 3. Melecak pula bau. Kena hak dua tu pun. Macam-macam tengik nak kena dua tu pun. Dia nak teroboh 3 pula belum. Tak tahulah kot mana doa lah tuan-tuan. Tapi tuan-tuan kan duk risau. Komen dia tak main. Lah dia duduk belah preka-preka tu mana dia kata tu. Nak masuk endemik. Hari ni menteri pertahanan kata pula, apa nama Datuk Seri Syamuddin kata, tak boleh lagi pergi endemik. Dia kata, pasal nak kena tengok dulu. Nak kena tengok dulu kot mana ni. Tak boleh pergi endemik ni. Nak tengok kot. Tu pula dah. Silap-silap dia buat lockdown pula malu. Cuma habak lah. Kata rakyat dah tak mau dengar dah lockdown ni. Lockdown tak lockdown. Kek duk beribu tu lah tuan-tuan ni. Dulu kita duk lockdown sampai 20 ribu sehari. 18 ribu sehari. Tak lockdown tinggal 4 ribu. Betul tak? Orang masyarakat duk bunyi, bukan saya kata, orang kampung duk kata, ustaz biar dia mampus kerana COVID apa, jangan pada mampus tak makan. Setuju tak? Abang tu biar mampus kerana COVID apa, ustaz jangan mampus kerana tak makan. Orang kampung kata, bukan saya kata. Sebab apa saya kata Pak Long kata lagu tu? Sebab apa dia kata mau COVID nak mampus betul kat seorang dua, ustaz mau tak ada duit tak makan mampus betul keluarga, dia kata. Betul juga lah cara hujah orang kampung ni. Sampai barang duk naik 200%. Tuan-tuan makan nasi lemak tu, saya takut sebulan lagi tak makan. Sebungkus nasi lemak harga RM139,000 boleh jadi kan? Macam kemarin dulu, kemarin lah saya makan roti canai tu. Pak Long kata makan roti canai telur kan? Silap-silap 3 bulan nanti dia kata roti telur pun sama harga dengan Bentley dia dah. Dengan Rolls Royce. Jadi duk buat lockdown ni pula ketih ha? Dan doa-doa lah. Mudah-mudahan datang ni Allah Ta'ala angkat dengan segera insyaAllah. Saya mohon maaf banyak-banyak kalau ada salah dan silap. Minta maaf lah malam ni tak sempat nak makan dengan tuan-tuan apa semua nak. Bulan lepas dah makan insyaAllah lah. Mau tak lockdown bulan depan kita makan lagi. Nampak tu nak? Buat main lah sotong kasih akak pun kita makan bulan depan. Buatlah tuan-tuan. Saya sokong sangat pasal tuan-tuan buat kenduri ni. Saya sokong sangat. Inilah salah satu nak menghubungkan silaturahmi di antara orang kampung. Tuan-tuan, insya-Allah, Allahu a'lam. Saya mohon maaf banyak-banyak kalau ada salah dan silap, kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr.